KPM. Assalamualaikum. Hello semua. Anda menyaksikan saya Afiq Syazwan dalam Sukses SPM 2021. Apa khabar semua? Sehat? Hari ini anda bersama dengan saya pula dengan mata pelajaran yang berlainan juga. Tapi nanti Afiq akan bagi tahu apa mata pelajarannya. Tapi sebelum tu Afiq nak pesan kepada anda semua, sekarang ni kita dalam bulan kebangsaan ni sama-sama kita tunjukkan semangat cinta ke akan negara menyambut kemerdekaan bersama dan secara tak langsung. Jangan lupa untuk menjadi rakyat yang prihatin, mematuhi SOP juga. Sama-sama kita mematuhi SOP dengan cara menggunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan apa yang paling penting, jangan lupa untuk jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Okey, kalau anda belum daftar vaksin, cepat-cepat daftar vaksin. Baiklah, hari ini kita akan mempelajari mata pelajaran Gerontologi dan asas geriatrik. Ah hari ini Afri dah pernah ada bersama dengan guru ini tapi sama-sama kita mengenali beliau dengan menyaksikan profil guru hari ini. Jom. Itulah dia guru kita pada hari ini Afif rasa ramai murid, murid di luar sana yang dah mengenali cikgu ini dan sekarang cikgu dah ada bersebelahan dengan saya Assalamualaikum cikgu Alwarda ya, Waalaikumsalam. orang tolong Afif ya, apa khabar Syazwan? sihat alhamdulillah cikgu apa khabar ya, Alhamdulillah sihat juga teruja sekali lagi ya. digandingkan bersama ya, kita berdua ya sebab sebelum ni mungkin ini mata pelajaran yang sama tapi iya. topik yang berlainan. Topik berlainan. Ah, kali nah. ini mungkin topiknya agak menarik. Apa yang cikgu nak kongsikan? Iya, betul. Jadi, uh, bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. uh, sidang penonton yang dikasihi sekalian, khususnya kepada anak-anak didik saya yang mengambil mata pelajaran gerontologi asas, perkhidmatan uh, geriatrik ya. Uh, jadi uh, untuk modul a uh, 4 mm -hmm. hari ini ya, saya akan uh, mengajarkan anda semua tentang modul 4 yang bertajuk keperluan asas fizikal warga emas ya apa oh, ya. Okay. Ha, jadi sebenarnya uh, modul 4 ini ialah uh -huh. modul yang sangat dekat uh -huh. dengan kehidupan kita uh -huh. ya kerana modul ini mengajarkan ilmu serta kemahiran uh -huh. tentang penjagaan kebersihan warga emas okay. ya uh, penjagaan kebersihan diri yeah. ya keseluruhan tubuh kemudian pemakanan warga emas yeah. uh, dan uh, seterusnya pengendalian eliminasi uh. ya dan juga uh, tentang kesihatan tidur Ataupun okay. sleep hygiene. Ha, jadi saya katakan uh, ilmu ini sangat dekat ya, dengan kita. Uh -huh. Modul ini kerana uh, adatnya kita sebagai anak. Uh -huh. ya, dan kita sebagai penjaga. Sudah so, tentu kita ada insan-insan yang yeah. berusia emas ya, dalam Betul? kehidupan kita. Jadi yeah. kita kena tahu. Ilmu ini. Ha, jadi modul ini saya akan terangkan pada hari ini. Ha, ini khusus bukan sahaja bu ha, untuk murid-murid yang mengambil mata pelajaran ini tetapi kepada murid-murid yang di luar sana nak menambah ilmu dalam diri pun yeah. tak ada masalah juga cikgu yeah, cik, ya. Betul. Baiklah, jadi sekarang kita nak berkenalan pula dengan murid yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran pada hari ini. Dengan cerita ada dari tiga buah sekolah cikgu. Ya yeah, betul. Ha, mari, mari kita lihat wajah lah, mereka. Jom. Izin. Assalamualaikum. Kita Selamat. mulakan dengan Nurul Alia terlebih dahulu, perkenalkan diri anda, kemudian kongsi ke anda dari sekolah mana. Kalau nak kongsikan juga cita-cita pun tak ada masalah. Silakan Alia. Ya. Yeah. Okey, nama saya Nurul Alia dari Taman Rendah dari SMK 342. Um, cerita cita-cita saya menjadi seorang nurse. Menjadi seorang jururawat. jururawat. Okey. Seterusnya di sebelahnya Adik Izani. Adik Q. Adik Q. Ah, Ini oh. special sikit. Special ada Q. <laughs> Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera. Mm -hmm. Saya Adik Q Izani bin Mat Yusof dari kelas 5 Gerontologi 1 dan juga dari uh, Sekolah Kebangsaan uh, Menengah Seksyen 24-2. Dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang peguam syariah insyaAllah. InsyaAllah, insya amin. Terbaik. Baik. Baiklah, seterusnya kita ada Wilma Ishika. Silakan. Hai assalamualaikum. Saya Suilma Iska binti Muhammad Azlan Shah. Mm -hmm. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Section 242. Cita-cita saya sebenarnya banyak dan semuanya daripada bidang yang sama iaitu Baik. saya nak jadi pelakon, saya nak jadi penyanyi, saya nak jadi ahli music dan yeah. juga seorang model. Insya-Allah. Insya-Allah. Baik. Afiq <laughs> boleh doakan insya-Allah kalau ada cita-cita seperti itu. Teruskan. Seterusnya kita ada di sebelahnya Saranya. Selamat sejahtera. Nama saya Sarania. Saya dari sekolah SMK Tasik Utara 2, Johor Bahru. Cita-cita saya jadi teacher. Okey. Ya. Terima kasih Sarania. Seterusnya kita ada Nuha. Silakan Nuha. Hai, assalamualaikum. Nama Salam. saya Nuha Edina binti Muhammad Zaidi. Saya dari sekolah ke sekolah Seksyen kebhasaan section 42 mm -hmm. cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Menjadi ah, seorang jururawat kita jururawat. ada dua orang jururawat di yeah. yang terakhir sekali kita ada Amnan Hamdi. Silakan Amnan. Assalamualaikum. Nama saya Amnan Hamdi bin Muhammad Iskandar dari kelas 5 MPB1 dari sekolah SMK PC cita-cita saya adalah untuk menjadi cikgu. Menjadi oh, seorang guru, okay. itu dia ada dua orang guru ya tadi cikgu ya. Dua orang guru, dua orang dan jururawat orang dan juga ada peguam. Peguam syariah. Peguam allah ya. Okay. Okey, inilah dia kita ada wakil daripada tiga buah sekolah. Jadi sekarang ni cikgu sebelum kita mulakan sesi pembelajaran, saya nak bawa cikgu kita gunakan yeah. cecair sanitasi terlebih dahulu okay, untuk mematuhi SOP. Mari. Okay. Silakan cikgu. Baik. Okay, kemudian saya pula gunakan. Ini adalah antara langkah-langkah untuk kita mematuhi SOP dan juga menjaga kebersihan kita. Baiklah, jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu sebab kita dah berkenalan dengan guru kita hari ini. Kemudian kita dah berkenalan juga dengan murid-murid yang akan bersama dengan kita. Cuma sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu sebab Afi nak bagi peluang kepada murid-murid di rumah untuk bersiap sediakan nota untuk catat apa saja ilmu maupun tips yang akan diberikan daripada guru kita pada hari ini. Baiklah, kita berehat terlebih dahulu. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Okey, tadi kita dah berkenalan, kemudian kita dah tahu dah apa yang mereka kongsikan dari segi cerita-cerita mereka. Menarik. Jadi sekarang ni Afi nak minta lagi kongsi daripada mereka ni iaitu pandangan mereka mengenai topik pada hari ini. Kita bertanya Afi nak pilih IDQ. IDQ, apa pandangan awak mengenai topik ataupun mata pelajaran kita pada hari ini? Okey baik jadi uh, untuk pandangan saya untuk uh, modul 4 kali ini adalah kita lebihkan uh, untuk uh, sebagai penjagaan kebersihanlah iaitu mm -hmm. dalam topik ini yeah. juga banyak uh, kita pelajari ataupun murid pelajari tentang bagaimana langkah-langkah untuk mencuci tangan dengan betul hmm. ataupun uh, selain daripada itu penjagaan oral maksudnya macam mana langkah untuk membasuh uh, gigi dengan cara yang betul dan juga kalau kita tengok kat sini uh, untuk mengambil langkah langkah-langkah uh, uh, mencuci tangan dengan betul mm -hmm. kita juga boleh uh, sematkan dalam norma baharu sekarang untuk menjaga SOP dan juga uh, seperti yang uh, cikgu Wardah tersayang kita tadi mm -hmm. kan Memakai apa memakai apa uh, sanitizer ada mm -hmm. itu juga salah satu langkah-langkah untuk uh, menjaga uh, kebersihan dirilah okey itu dia wah dah macam peguam lah. belum jadi peguam <laughs> dah macam peguam <laughs> baiklah seterusnya kita nak bertanya pula dengan Amnan Hamdi apa pendapat awak pula Uh, pendapat saya uh, pula saya rasa ia penting untuk kita belajar mengenai pemakanan uh -huh. untuk mengetahui tentang nutrien dalam makanan dan bagaimana boleh dapat merancang uh -huh. uh, pasal pemakanan yang seimbang uh -huh. baik okay. tadi tentang kebersihan sekarang pemakanan Okay, seterusnya saya nak cuba tanya dengan Sarah apa pendapat awak pula, Sara? Uh, okay. uh, pada pendapat saya, modul empat ini memberikan saya kefahaman dan kemahiran tentang bagaimana kita nak menyediakan keperluan asas warga emas. Hmm. Dan juga kita buat pelbagai amali seperti memasak untuk warga emas, yeah. uh, cara memotong kuku, cuci rambut warga emas, menyuap makanan. Uh, masa membuat amal ini kita jaga SOP juga lah kerana pandemik kan. Tapi yeah. pastu kita juga belajar tentang pelbagai aspek. Uh, salah satu macam EDQ kata kita ada kebersihan diri, pemakanan seperti am aman-amanan kata. So, kita ada lagi kesihatan tidur untuk warga emas. Hmm. Uh, seperti kesihatan tidur untuk warga emas kita akan mempelajari tentang insomnia dan cara-cara mengamalkan kesihatan tidur untuk warga emas, kesan faktor-faktor, mengapa warga emas tidur lambat, so dan lain-lain lagi. Ya, itu dia. Memang lengkap dan padat ya pendarangan pendapat daripada mereka. Jadi sekarang ni kita nak gali lebih dalam lagi tentang modul pada hari ini untuk bersama dengan Cikgu Wardah. Silakan Cikgu Wardah. Okey, ya terima kasih Afiq ya. Nah, uh, terima kasih juga kepada anak-anda anak-anda saya yang telah memberikan pendapat yang sangat bernas ya. Ah yeah. uh, sangat terharu lah, cikgu <laughs> ya. Terharu Mendengar, cikgu tak boleh nak mengajar uh, lah. Pendapat mereka kan? <laughs> uh, nampaknya mereka sangat lah, ya ilmu <laughs> yang telah mereka pelajari dalam modul ini. Betul. Okay, jadi seperti yang uh, kita perkatakan tadi ya modul ini Uh, ialah keperluan asas fizikal warga emas ya topik ini kita akan bincangkan jadi anak-anak uh, murid saya tadi pun telah memberi sedikit pendedahan mm -hmm. ya tentang uh, apakah di antara uh, standard kandungan ataupun unit-unit uh, pembelajaran yang dipelajari dalam modul ini mm -hmm. ya iaitu kebersihan diri ya kemudian uh, tentang pemakanan warga emas eliminasi dan pengendalian eliminasi hmm. ya dan seterusnya kesihatan tidur ya seperti yang uh, anak anda anak anda saya uh, berikan yeah. uh, maklumat sebentar tadi okey seterusnya untuk modul ini sebenarnya apakah yang ingin dicapai ya oleh murid-murid yang mempelajari modul ini hmm. okey jadi kita ada enam ya standard prestasi yang uh, pertama ialah standard prestasi standard prestasi yang pertama mengenal pasti aspek keperluan asas fizikal warga emas standard yang kedua menjelaskan pengetahuan dan kemahiran keperluan asas fizikal warga emas standard yang ketiga mengaplikasi langkah kerja ha langkah kerja sebenarnya dalam modul ini mereka lebih banyak uh, melakukan amali oh, okey ya? ha, mereka banyak melakukan amali dan ini menimbulkan uh, apa suasana yang seronoklah bagi mereka mm -hmm. ya kerana mereka dapat mendalami ilmu ini secara praktikal right. hands on ya ha okey seterusnya standard yang keempat menganalisis langkah kerja keperluan asas mengikut tahap keupayaan warga emas dengan prosedur yang sistematik standard yang kelima mempertimbang aspek keselamatan dan kebersihan semasa langkah kerja mengikut prosedur yang sistematik dan yang keenam mereka dapat menyediakan satu brosur langkah kerja keperluan asas fizikal mengikut tahap keupayaan warga emas berdasarkan kreativiti masing-masing Ha, itu dia yang akan mereka capai menerusi modul ini ya. Uh -huh. Okey dan modul ini sebenarnya uh, menarik ya. Okey untuk 4.1 kebersihan diri jadi mereka uh, mempelajari tentang tadi seperti yang disebut oleh murid ya langkah uh, langkah mencuci tangan uh -huh. ada tujuh langkah mencuci tangan kan dan ianya sebenarnya selari dengan situasi yang berlaku sekarang iaitu yeah. pandemik uh, COVID-19 ya inilah yang kita sering amalkan kan dan seterusnya mereka juga mempelajari tentang pengendalian memandikan warga emas pengendalian memandikan warga emas ni ada dua kaedah sama ada memandikan di atas katil untuk warga emas yang kurang berdaya ataupun memandikan di dalam bilik mandi semua ni amali yang mereka lakukan di dalam bengkel ya tapi dalam situasi pandemik kita tetap menjaga SOP Oh, ya? baik. Okey, seterusnya dandanan, menyapu lotion, menyikat rambut. Amerika ha, mereka hmm. ada pengalaman lah ni. Bagaimana hmm. untuk menyapukan lotion ya, yeah. pada tangan rakan-rakan uh, mereka, <laughs> membuka dan memakai pakaian, penjagaan uh, oral seperti yang Adi Q sebut tadi. Hmm. ya. Penjagaan oral ni melibatkan penjagaan kebersihan uh, mulut, gigi dan juga gigi palsu. Yeah. Ha, baik. Jadi mereka ini berpengalaman lah ya membawa gigi palsu, membersihkan gigi palsu. Wah, hebat. ya. Ha, yeah. Kan betul? Ha, serba rasanya okay. ya, menarik. Okey, dan seterusnya mencuci rambut. Ada juga amali mencuci rambut yang mereka mm -hmm. lakukan kemudian memotong kuku. Ha, hmm. ini adalah ini ialah apa unit kebersihan diri yang 4.1. Okey, seterusnya Ha, sebenarnya kenapa ya? Mengapa kita perlu um, mementingkan penjagaan kebersihan diri ni? Ha, kita belajar semua kenapa kita perlu mementingkan penjagaan kebersihan diri untuk warga emas. Okey, siapa yang nak jawab ni? Kita tanya ni. Siapa yang ha, nak mencuba? Nurul Alia. Belajar, Lira. mempelajari amali-amali ni kenapa tapi kenapa? Eh? Ya? Silakan Alia. Okey, silakan. Ha, antara kepentingan mempelajari um, pelajaran ini ialah dapat mengupuk perpaduan iaitu um, dapat menunjukkan imej dan perwatakan diri dan juga dapat mendisiplinkan diri. Okey, eh, itu okay. saja? Alia? Itu saja? Okey, kita cuba tengok ya, meningkatkan produktiviti kehidupan mm -hmm. ya, menghindari penyakit juga mendisiplinkan mendisiplinkan diri ya. Mm -hmm. contohnya selepas mandi, kita tertibkan diri kita dengan berhias ya, yeah. mendisiplinkan diri. Selesanya dapat menonjolkan imej dapat memupuk perpaduan ataupun persahabatan dan mewujudkan persekitaran yang bersih ya. Okey di sini saya datangkan juga gambar peralatan adaptasi yang digunakan ah ialah alat yang pertama ialah pencangkuk butang ya alat untuk membantu warga emas membuka pakaian menggunakan pencangkuk butang alat ini khususnya digunakan untuk warga emas yang mengalami penyakit artritis Ya, hmm. jari kan. Yeah. Ha, jadi digalakkan guna pencangkuk butang dan seterusnya dressing stick. Okey, ya. Baik. Okey, jadi untuk seterusnya, ha, kita uji minda dulu. Boleh. Ya, ha, untuk uh, unit 4.1 kebersihan diri. Okey, kita teruskan dengan soalan satu. Ha, okey. So, soalan satu uh, uh, soalannya berbunyi sebahagian daripada penyataan pada jadual satu berkait dengan tujuan penjagaan kebersihan diri dan dandanan. Okey, bentuk soalan ini ialah tandakan right dan pangkah. Ha, ah, nampak mudah hmm, kan? Nampak ah, tapi mudah. kena baca betul-betul ya. Okey, siapa yang nak jawab ni? Siapa yang nak Bik mencuba? Silakan. Nuha. Ya, yeah, Nuha Irdina. Uh, memberikan keyakinan diri ketika bersosial betul. Mencegah daripada jangkitan kuman dan penyakit pun betul. Mengelakkan kekurangan vitamin C dalam badan salah mencerminkan kepribadian diri yang positif betul mengurangkan risiko peningkatan kolesterol dalam tubuh salah okey ha jadi pernyataan yang salah ini tidak berkaitanlah ya dengan penjagaan kebersihan diri okey okey so seterusnya soalan dua. ha ni ada rajah di sini ya yeah. kalau uh, penonton boleh dapat lihat ya rajah ini menunjukkan sebahagian langkah kerja mencuci gigi palsu ya sebenarnya Ah, Okey, mm -hmm. ada gambar. Kemudian, terdapat penyataan langkah kerja yang tidak mengikut susunan. Ah, jadi, murid perlu tentukan susunan yang betul mm -hmm. dengan menuliskan A, B, C, D atau E. e. Atau F. Eh? Ada F di sini. Okey, tapi perlu awas. Ya? Di sini ada pengganggu. Okey, siapa yang nak jawab uh, untuk soalan ini? Dalam langkah kerja ini ada pengganggu. Sarah, silakan Sarah. Ya, dipersilakan. Uh, dua raja satu menunjukkan sebahagian langkah kerja mencuci gigi palsu. Jadual dua menunjukkan pernyataan langkah kerja mencuci gigi palsu yang tidak mengikut urutan. Okay. Uh, pernyataan langkah kerja yang tidak mengikut urutan. A membawa gigi palsu yang telah direndam ke sinki. B memberi air minimal kepada warga emas. C mencuci lidah dan bahagian mulut warga emas dengan kain basah. Okay. D mengeluarkan gigi palsu dan merendam ke dalam bekas berisi air. E yeah. memberus gigi palsu menggunakan teknik seperti memberus gigi sendiri. Uh -huh. F memberitahu warga emas sebelum memasang gigi palsu. Okay. Susun langkah kerja mengikut urutan yang betul dengan menulis A B C D atau F dalam yeah. ruang jawapan. Okey jadi kita uh, tadi di situ kita perhatikan mungkin ada pengganggu ayat-ayat yang mengganggu okey cuba kenal pasti di mana ayat yang mengganggu penyataan langkah kerja kita B B eh okey memberi air minuman ada tak kita beri air minuman kepada warga emas untuk kita uh, tukar gigi palsu masa, semasa cuci gigi palsu ada? tidak boleh. Ah, ha, tak boleh. Tidak tak boleh. perlu. Ya. Tak perlu beri air sirap. Kan? Ha, ha, tak sesuai. Okay? Jadi di situ bukan langkahnya. So kita buang. Okay, sekarang kita susun. Okay, boleh tak kita tentukan... Uh, uh, kita tentukan ada tak clue untuk langkah kerja ini? Di mana langkah kerja yang terakhir atau yang mula-mula sekali? Okey. Ada? Uh, kalau mula-mula, uh, clue dia kita mengeluarkan gigi palsu dari daripada mulut. Okey. Kalau yang akhir? Jika akhir, kita perlu memberitahu warga emas sebelum memasang gigi palsu yeah, yang telah pasang. dihabis cuci. Pasang. Ah, eh. Okey, so, maksudnya di situ kita dah boleh letak F untuk langkah yang kelima. Okay. Uh -huh. okay. Kemudian tadi kita dapat kenal pasti D ialah langkah pertama. Dan kita susun langkah seterusnya. Uh -huh. okay. Langkah dua ialah? Langkah dua ialah mencuci lidah dan bahagian mulut warga emas dengan ya. kain basah. Ya. Seterusnya? Seterusnya langkah tiga ialah A. Membawa gigi palsu. Memberus, ya. Membawa gigi palsu yang telah direndam ke sinki. Okey. Kemudian memberus. Kemudian okey. Memberus gigi. Ya, memberus okey. gigi palsu seperti langkah kerja memberus gigi, ya. Okey, kita teruskan untuk Soalan contoh yang seterusnya. Boleh. Sila Saya datangkan di sini special. Ada soalan contoh bahagian B. Hmm. Kita sama-sama cuba selesaikan. Dan isu untuk soalan B ini juga isu semasa. Hmm. Jika dilihat. Soalannya berbunyi. Raja II menunjukkan keratan ahbar berkaitan dengan jangkitan virus COVID-19. Dalam kalangan penghuni pusat jagaan warga emas. Ada keratan ahbar di sini. Jadi soalannya... Nyatakan dua peranan penjaga pusat jagaan bagi memastikan penghuni tidak dijangkiti COVID 19 Ha, Di sini kita relate dengan maklumat semasa. Ha, jadi kita gunakan maklumat dari pengetahuan semasa. Ya. Ya, okay, siapa yang nak jawab dengan, uh, untuk soalan ini? Siapa yang nak mencuba? Iya, Wilma. Wilma. Okay, um, apa peranan penjaga? Dua peranan dua peranan uh, pusat uh, penjaga pusat penjagaan bagi memastikan penghuni pusat penjagaan tidak dijangkiti Covid-19 ialah uh, yang pertama mengibas suhu sebelum masuk ke pusat penjagaan untuk langkah keselamatan okey dan juga memakai pelitup muka semasa melakukan sebarang interaksi bersama warga emas ya yeah, okey itu ila uh, itu kita ikut SOP ya eh? maksudnya penjagaan kebersihan uh, mengikut SOP okey Ha, jadi bagus Wilma ada lagi maklumat tambahan yang boleh boleh kita masukkan dalam ada, uh, uh, dalam uh, jawapan? Ada? Ah ha. uh, memastikan warga emas tidak bersetuju bersentuhan dengan penjaga. Yes, yeah, hmm. maksudnya penjarakan. Ada yeah. penjarakan eh. Ha, betul maklumat tu. Betul? Ya. Ha, jadi kita kaitkan. Ada nampak tak dia punya jawapan, dia punya soalan mm -hmm. ya berkait dengan isu semasa. Ya, oh. ha, tapi jawapan di sini Nah, dikemukakan, kerap mencuci tangan. Maksudnya, uh -huh. kerap menjaga kebersihan mencuci tangan. Uh -huh. Penjarakan fizikal. Tadi Wilma dah sebut. Ya. Yeah. Yeah. Okey. Baik. Jadi, cikgu ini dikategorikan kebat juga? Ya. Yeah. Ini ah. sebenarnya soalan berbentuk kebat. Uh -huh. yeah. Berkait dengan respon terbuka, uh -huh. respon terhadap isu semasa. Okey. Yeah. Baik. Okey. Seterusnya, untuk soalan kedua. Siapa nak jawab ni? pula? Berdasarkan jawapan pada soalan satu. <laughs> yeah. okay. Senaraikan tiga alat alat penjagaan kebersihan yang perlu ada di pusat jagaan tu. Masih lagi Wilma ha, cikgu. Okey Wilma. Terusilah. Okay, Okey, um, tiga peralatan a uh, uh, yang membeli, uh, yang diperlukan dekat pusat penjagaan adalah yang pertama sabun, uh, sanitizer, okay. Termometer suhu atau pengimbas suhu dan ekstra jawapan adalah sarung tangan. Okey, ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Ha, saya rasa bagi uh, bagi kita ni ini adalah sos, uh, satu situasi yang dah biasa kan yeah, ha, kita mengadakan peralatan-peralatan kebersihan mm -hmm. ini untuk penjagaan kebersihan mm -hmm. yang lebih lebih terapi ya okey kemudian okey betul tu Swilma seterusnya soalan tiga. Ha, bagi menjaga kebersihan diri senaraikan kaedah mencuci tangan dengan betul ya okey jadi kaedah mencuci tangan yang betul ha, mm -hmm. ada berapa tadi langkah mencuci tangan yang betul berapa kaedahnya siapa ingat tujuh ya, ya tujuh. Ada tujuh tujuh ada tujuh, oh berebut ni adik Q okay. dengan Wilma ni adik Q gelak je Aa, nak bagi jawapan nak jawab tak tu okey siapa nak jawab ni okey siapa nak mencuba ha ah, okey so bagaimana agaknya langkah untuk mencuci tangan boleh boleh demo okay. sekali boleh buat demonstrasi okay, saya sikit ha ah, okey okey yang pertama Cuci tangan dengan sabun okay. dan air yang bersih. Ya. Yeah. Gosok yeah. tapak tangan. Ya. Yeah. Mm -hmm. Uh, yang kedua kedua, yang ketiga gosok setiap jari dan yeah. juga celah-celah jari. Celah-celah uh, yeah. okay. okay. jari. Okey. Celah-celah jari. Okey. yang keempat gosok buku pada tapak tangan. Mm -hmm. Ya. Yeah. Yang kelima gosok belakang tangan. Okey, baik. Yeah. Yang keenam bilas dengan air yang bersih dan okay. akhir sekali keringkan tangan dengan tuala. Yes, okey, okay. Eh? okey. So inilah dia tujuh langkah mencuci tangan yang perlu kita amalkan ya mm -hmm. sepanjang masa lah untuk kebersihan. Okey, thank you. Wilma jawab semua tadi Ya, eh? Yeah, Wilma ha, jawab tadi berebut <laughs> kan. <laughs> okey. Baik. So kita teruskan. Boleh suruh, ya? silakan. Dan unit 4.2 pemakanan warga emas ya. Eh? Okey jadi dalam modul ini mereka juga mempelajari tentang pemakanan warga emas ya dari segi penyediaan makanan dari segi nutrien ya. Mm -hmm. Okey tapi sebelum itu, kita nak tahu dulu apa yang dimaksudkan dengan malnutrisi. Ha mm. malnutrisi juga berlaku dalam kalangan warga emas ya. Okey apakah yang dimaksudkan dengan malnutrisi? Okey kita tanyakan Amnan. Uh, ya yeah. uh, malnutrisi yeah. adalah nutrisi nutrien yang tidak dicukupi ataupun nutrien yang berlebihan. Oh, okey. Okey. Ya, ya, malnutrisi itu ya, jawapannya. jawabannya. Mm -hmm. Okey, malnutrisi sebenarnya dua keadaan. Mm -hmm. Satu keadaan di mana nutrien berlebihan dan satu lagi keadaan di mana nutrien yang berkurangan. Oh, okay. Ha, jadi kita kena tahu uh, malnutrisi ni apa untuk memastikan a uh, warga emas mendapat nutrien yang mencukupi, mm -hmm. ya. Baik. Ha, okey seterusnya dalam modul ini juga mereka mempelajari tentang uh, penyediaan makanan ya. Mm -hmm. Di sini saya datangkan ada piramid makanan. Ah ha, ni piramid makanan ya yang dihasilkan oleh anak murid saya di SMK Section 242. Okey. Ah uh, piramid yang uh, sedia ada tapi di dihasilkan dalam bentuk uh, 4D eh ya? uh, ha yeah. kan uh, okay. bentuk 4D tu ha bentuk mm -hmm. 4D okey ada empat aras mm -hmm. ya uh, jadi penyediaan makanan yang kita ajarkan kepada murid berpandukan pada uh, piramid makanan ah, ya okay. dan Baik. juga dianjurkan uh, semasa me -me menghidang makanan dan menyuap makanan mm -hmm. kita uh, anjurkan supaya penyediaan makanan mengikut suku-suku uh, separuh hmm. bagi kempen pinggan sihat. Faham? Ha uh, ni ya. iaitu suku untuk apa? suku untuk makanan yang mengandungi apa? Murid-murid? Karbohidrat. Karbohidrat. Ya? Dan suku lagi untuk makanan yang mengandungi protein. Protein. Dan separuh ini ialah makanan yang berunsurkan vitamin, serat Sair. yang terdiri daripada sayur yeah. dan juga buah-buahan ya hmm. dan kita kombinasikan dengan air hmm. okey ha, nampak cute kan comel ha, comel <laughs> okey okay. baiklah jadi okay. sebenarnya ada banyak lagi yang cikgu nak kongsikan bersama kita yeah. ada banyak lagi props cikgu dekat yeah, situ okey jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu afi harap murid-murid di rumah boleh terus setia bersama dengan kami jangan ke mana semuanya dalam sukses SPM 2021 Detik TV KPM Detik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah tadi kita dah mempelajari kita dah tahu apa itu malnutrisi, maksudnya kita tak boleh kekurangan ataupun kelebihan, berlebihan nutrisi yang diperlukan. Baiklah. Jadi kita nak teruskan lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Wardah. Silakan Cikgu. Ya, yeah, okey. Terima kasih Hafiq. ya. Ya. Yeah. Okey, jadi kita teruskan lagi nampaknya masih lagi dalam uh, unit 4.2 pemakanan warga emas ya. Mm -hmm. Jadi kita pergi pula pada uh, subtopik kaedah pengukuran antropometri. Mm. Ha, jadi apakah sebenarnya kaedah pengukuran antropometri ini ya? Ha, kita kena tahu mm -hmm. dalam membantu kita menyediakan nutrisi-nutrisi uh, makanan yang berkhasiat ya. ya, kepada warga emas. Okey, boleh saya tanya kepada murid ya, apakah dia kaedah pengukuran antropometri? Ah, silakan DQ ya, nanti nanti, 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 nanti dengan dia ni. <laughs> Okey, baik. Uh, untuk ah uh, antro antropometri ini yang pertama kita bagi pengenalan dululah yakni lo uh, tentang pengukuran tubuh badan yang sistematik bagi menentukan saiz bentuk dan komposisi tubuh badan iaitu dalam ini kita belajar ada empat perkara yang perlu murid belajar iaitu tentang yang pertama macam mana nak kira macam mana nak kira BMI seseorang yang hmm. yang seterusnya ada juga kita buat ukur lilit pinggang dan juga ukur lilit pinggul Ah, okey. Okay. okay. Jadi, ya. Itu saja. Ah, okey. Terima kasih Adik Q. Terima kasih oh, asa, Adi tepat Q. Tepatlah kan. Ha, ah, ini nak kena bagi reward ni nanti. Kena bagi ya. reward nanti juga eh. Yeah. Boleh boleh. Ah, macam ni ya. Ah, top up top up internet lah ya. Ah, okey. Okey. Ya, yeah, betul tadi ya. Pengukuran antropometri uh -huh. seperti yang Adik Q sebut. Jadi murid ini mempelajari tentang pengukuran indeks jisim tubuh. Hmm. Ya, BMI, kemudian ah uh, ukur lilit pinggang pinggul bagi menentukan warga emas ini sentiasa dalam keadaan yang sihat. Mm -hmm. mereka seronok melakukan aktiviti ni, yeah. Afiq. sebab mereka dapat ukur BMI bukan sahaja rakan tetapi juga ahli keluarga. Oh. Ha macam tu eh. Faham? Ah okay. okey. seterusnya menu panduan penyediaan diet seimbang juga right. mereka perlu tahu. Okay, dari segi apa? Dari segi penyediaan makanan mengikut tahap kesihatan warga emas ya. Hmm. Jadi kita tahu warga emas mengalami pelbagai tahap kesihatan kan hmm. okey contohnya kalau warga emas mengalami strok atau lumpuh ya bagaimana makanan yang perlu disediakan makanan yang perlu disediakan ialah tekstur yang lembut ya mengandungi banyak cecair okey yang hmm. mudah dikunyah ditelan yeah. ya mudah ditelanlah ya dipotong halus ya, ha hmm. supaya senang untuk ditelan warna menarik ha nampaklah warna yang pelbagai ya okey seterusnya untuk pesakit hipertensi ataupun yang mengidap darah tinggi hmm. ha sudah tentulah perlu kurangkan garam Ya. ya betul. Kemudian kurangkan makanan yang berlemak. Uh -huh. untuk pesakit diabetes kurangkan gula. Ya, kurangkan makanan yang berkanji kalau boleh guna beras pirang. Uh -huh. Ya, ah uh, kurang kanji. Jika yang mengalami kehilangan gigi, uh, perlu makanan yang dimasak empuk. Uh, supaya senang ditelan, kurang berat badan kita anjurkan beri makanan yang mempunyai kalori yang berat ya. Kemudian untuk sembelit galakkan makanan yang mengandungi fiber ya berserat ah ha, buah-buahan sayur-sayuran ya okey okey dan ini ialah porsi makanan okey porsi makanan juga menentukan tahap kesihatan warga emas ya ah ha, jadi uh, ada berapa uh, waktu makan yang kita perlu anjurkan kepada warga emas ah ha? waktu makan kita tanya murid lah waktu makan sebab kadang-kadang murid ni dia ada brunch ya yeah, kan? ada brunch ha? ada supper ha, tapi untuk warga emas tak sesuai yeah. ya ah ha, okey jadi Uh, apa apakah agaknya waktu makan yang sesuai untuk warga emas? Sarah, ya, Sarah. Sarah. Kita ada enam waktu makan untuk warga emas yes. iaitu sarapan pagi, minum pagi itu breakfast macam pukul 10 macam tu. Ya. Yeah. Lepas tu makan tengah hari lunch yeah. and then minum petang tea time. Mm itu. -hmm. Lepas makan malam pukul 7 macam tu. Yeah. Lepas tu ...minum malamnya itu pukul 10. Jadi ya. kita minum susu macam tu. Ya, betul eh. Ya. Ya. Jadi sebenarnya ada enam waktu makan yang ya. perlu warga emas ambil makanan ya pada waktu-waktu itu. Warga emas digalakkan sebenarnya mengambil makanan dalam kuantiti sedikit tetapi kerap. Hmm, ah. Berkali-kali. Ya, hmm. macam Afiq ada nenek kan? Ya. Yeah. boleh juga nasihatkan kepada nenek. Ya? Saya faham. Haa, makanan sedikit tetapi kerap. Ya? Hmm. Okey, seterusnya kita cuba dengan soalan-soalan contoh lah untuk Uji ko? Minda. Mari. Okey. Okey, soalan ini. Ha, ada grafik-grafik um, peralatan. Ya? Okey, jadi soalannya, Raja Tiga menunjukkan gambar peralatan untuk kegunaan warga emas. Okey, jadi siapa yang nak beritahu saya apakah alat-alat tersebut? Siapa yang nak jawab? Saya, saya cikgu. Oh, okey, okay, Wilma. Okay, okey, A itu adalah kursi roda. Okey. Okay. Kursi roda. B itu swivel spoon. Ya, yeah, swivel spoon. Yang yeah. oh, tak boleh tanda. Kursi-kursi itu yang C itu hoister. Hoister. Uh, D adalah grip holder. Okey, grip holder. Dan A sekali adalah garfu yang punya itu mudang yang lembut. Okey, tebal. Ha, jadi ini okay. ialah peralatan. Okey, kita nak tahu apa pula kategori peralatan tersebut. Okey, so boleh Wilma kategorikan peralatan tersebut Wilma? Ada dua jenis boleh. peralatan, peralatan mobility dan juga peralatan adaptasi. So yang mana satu kategori peralatan ini? Okey, cuba tentukan. Um, peralatan mobility adalah A dan C iaitu kerusi roda dan hoister. Ya. Yeah. Uh, peralatan adaptasi pula adalah B iaitu tablespoon, E uh, grip holder dan akhir sekali E iaitu garpu yang punya E pemegang yang lembut dan tebal. Yes okay. terbaik lima markah. Eh? Okey, bagus. Jadi so, kita kasih, teruskan. Bima. Terima kasih semua. Kita teruskan soalan seterusnya. Ah ha, soalan ini juga berbentuk seperti jadual mem membuat kategori ya eh? uh -huh. mengkategorikan. Okey, soalannya berbunyi Jadual empat menunjukkan sumber makanan yang perlu dilengkapkan dalam pemakanan seimbang warga emas. Hmm. Okay, So ada sumber makanan dan apa yang perlu murid lakukan ialah kategorikan. Ya. Yeah. Ah. Okay. sumber makanannya terdiri daripada ikan, mi, roti, daging, bayam, ayam. Tetapi murid perlu kategorikan protein, nutrien yang berunsur protein mm -hmm. dan juga karbohidrat sahaja. Okey. Okey, so kena perhatikan betul-betul pada sumber makanan. Okey. Ah, awas Baik. ya. Ada pengganggu di situ. Ada pengganggu mesti. Ah, ada, pengganggu. ada pengganggu. Ada pengganggu dia. Okey, siapa nak jawab ni? <laughs> siapa mi? nak cuba antara Alia, Noha. Okey, yeah, Alia, betul Um, pengganggu dia ialah bayam. Ya, yeah. kenapa? Ha, bayam. Betul, bayam bukan kategori yeah. protein dan karbohidrat. Ya, yeah. bayam hmm. dari kategori vitamin ya atau fiber, serat ya. Ah, okey. Okey, so jawapannya Hmm okay, so um, protein Untuk protein kita boleh letak ikan, daging dan ayam. Untuk karbohidrat kita letak mi dan roti. Ya. Yeah. Mi dan roti. Okey. Okey. Okay. So 5 markah juga untuk Alia. Thank you Thank Alia. Thank you Alia. Okey, nampaknya kita dah tiba pada unit seterusnya ya. Mm -hmm. 4.3 Eliminasi. Oh. Ah, okay. Jadi untuk topik eliminasi ini saya selalu tekankan murid, mm -hmm. ya, kerana uh, topik ini dia melibatkan sensitiviti, mm -hmm. ya, terhadap warga emas dan juga ahli keluarga. Eh. Kemudian uh, melibatkan penjagaan maruah air, ya, yeah, kerana um, definisi eliminasi, ya, yeah. maksudnya aib. murid belajar ini uh, topik ini berkaitan dengan pembuangan air kencing dan tinja. Mm -hmm. Okey, ha jadi itu sebabnya bila saya nak mulakan topik ini, saya perlu menekankan aspek menjaga sensitiviti mm -hmm. Ya, ah ha, okey. Jadi bila berkait dengan um, pembuangan air kencing dan tinja, jadi kita tak lepas lari daripada perineum. Ya, ah okay. ha, kita nak tahu istilah ini, apakah agaknya perineum? Ya, okey kita tanyakan muridlah, ya? mm -hmm. eh. Ha, mereka mahir ni istilah ini. Okey. Siapa yang boleh bantu? Siapa bantung? yang boleh beritahu? Perineum Siapa? Adik Q. Q. Ya? Ha, okey, adik Q. Q. Baik, untuk perineum merujuk kepada bahagian anggota badan... ...yang berbentuk diamond, merangkumi dubur dan kemaluan... ...atau organ seks ataupun kita panggil sebagai genitalia. Ya, hmm. okey. Ya, jadi dalam uh, kita penggunaan istilah dalam gerontologi ialah perineum. Mm -hmm. ya, tapi dalam bahasa yang mudah ialah kemaluan, ya? mm -hmm. ha, genitalia. Itu sebabnya saya sangat mementingkan aspek menjaga maruah ya warga yeah. emas dan keluarga. Okey. Jadi uh, dalam modul ini kita sangat berhati-hati dan berfikiran terbuka. Okey. Right. Faham. Okay. dalam topik ini mereka juga mempelajari tentang incontinence, ya. Uh, maksud mm -hmm. incontinence ialah ketidakupayaan mengawal pengeluaran air kencing dan tinja. Uh, jadi situasi ini ataupun isu ini sering kita dengar kan, mm -hmm. uh, warga emas oh, terkencing ya, yeah. warga emas ter buang kan. Ah ha, jadi mereka mempelajari eh hmm. ya, bagaimana cara untuk mengendalikan incontinence. Okey, kita tanya sikitlah ya. Ada uh, kepada murid ada berapa jenis incontinence ni? Kita ada berapa jenis incontinence? Yes, Amnan. Amnan. Silah Amnan. Sila, Amnan. Ada dua jenis incontinence. Ya. Incontinence tekanan dan incontinence kefungsian. Ya, dua jenis ya incontinence Baik. tekanan kefungsian jadi ketidakupayaan mengawal pembuangan air kencing dan tinja uh -huh. jika disebabkan tekanan adalah disebabkan pada uh, tekanan dalam tubuh itu sendiri uh, contohnya Baik. kelemahan otot uh, lantai pelvis uh -huh. ya faktor tubuh yang terlalu besar yeah. ya uh, ataupun uh, perubahan hormon mungkin kalau wanita ya uh -huh. uh, mengalami proses mengandung bersalin yeah. kan proses-proses uh, ini menjadikan incontinence ya jika incontinence persekitaran melibatkan keadaan persekitaran. Ha, mungkin persekitaran yang bersepah ya. Ha, tandas yang terlalu jauh. Ha, itu hmm. maksud dia. Okay? Okay. Ha, so, jadi itu ialah jenis incontinence. Mereka belajar juga tentang posisi. Ya, eliminasi. Ha, posisi eliminasi yang mereka belajar ialah uh, posisi eliminasi warga emas kurang upaya, kemudian posisi warga emas yang tidak berdaya. Okay. Jadi uh, posisi warga emas kurang berupaya menekan kaki pada katil menggunakan bed pan okey so, saya pergi cepat sikit ha ni alat ya bed pan okey ini ialah bed pan okey ini okay. ialah alat bed pan ya ha ini okey jadi sebenarnya ada beberapa posisi untuk eliminasi ha, seperti dalam ha, slide ini saya ada berikan okey jadi untuk pembuangan air kencing dan besar posisinya ada pelbagai uh -huh. Ya, tetapi mengikut keselesaan dan tahap kesihatan. Ya. Baik. Contohnya uh, rajah a rajah posisi mencangkung. B uh, posisi warga emas duduk di tandas duduk. Uh -huh. Ya, tandas duduk ah ha, ya. C uh, posisi eliminasi di atas kerusi komod. Kemudian D uh, penggunaan urinal di atas kerusi. Okey, ini pula ialah urinal. Uh -huh. Ya, urinal. Kemudian gambar E ialah eliminasi di atas katil menggunakan urinal. Kemudian gambar F eliminasi dengan meletakkan bed pan di bawah punggung mm -hmm. dengan mengiringkan warga emas uh, G pula ialah eliminasi menggunakan bed pan kemudian uh, warga emas menekan kaki ya supaya bed pan boleh dimasukkan ke bawah punggung dan yang terakhir ialah uh, eliminasi urinal tapi di atas katil secara baring yeah. ya uh, okey so kita kenapa kita belajar semua ini supaya kita Sebagai penjaga. Ya. Mm -hmm. Boleh cakna terhadap uh, kebajikan warga emas. Okey. Okey, kita dah tiba soalan yang seterusnya. Uh, uji minda lagi ni. Ya, tadi dah nota ini uji minda. Okey, kita teruskan. Soalan enam. Ya, uh, mereka ada melakukan amali ini sebenarnya, fik. Oh. Amali menukar lampin. Okey. Ha, ya? Okey, uh, soalannya. Raja empat menunjukkan langkah kerja menukar lampin pakai buang. Mm -hmm. Okey. Jadi uh, penyataan langkah kerja yang terdapat dalam jadual adalah tidak mengikut susunan. So sekarang ni kita akan susun langkah kerja mengikut susunan yang betul dengan langkah enam telah diberi. Okey, langkah enam telah diberi. Okey, dipersilakan siapa yang nak jawab soalan ini? Siapa? Sarah. Silakan Sarah. Ya, Sarah. Eh, uh, A, uh, ini adalah penyusunan yang tidak di susun. Ya. A menelentangkan warga emas, mengemaskan lampin dipakai dan melekatkan pelekat lampin. Uh -huh. B mengiringkan warga emas ke sisi dan tarik keluar lampin kotor. C meletakkan bahagian lebar lampin di bawah punggung dan uh -huh. masukkan ke hadapan. D mencuci perineum dengan tisu basah. E menggulung lampin dari bahagian depan ke belakang menghala ke bawah punggung. F membuka pelekat lampin pakai buang. Okey. Jadi jawapannya Langkah satu? Ialah uh, langkah satu ialah membuka pelekat lampin pakai buang. Ya, iaitu F. Okay. Itu klunya F. sebab uh -huh. dia buka pelekat F. lampin. Langkah dua? Uh, langkah dua ialah menggulung lampin dari bahagian depan yes. ke belakang menghala ke bawah punggung I. Ya, uh -huh. kita gulung lampin. Selepas gulung lampin, kita? Kita kena mengiringkan warga masuk sisi. Ya, mengiringkan dan tarik keluar lampin kotor. Ya. D mencuci berenium okey Sarah dan langkah seterusnya ialah C meletakkan C. lampin bersih ya, ya. ha okey okay, jawapan ke-6 telah diberikan ya baik cikgu okey okay, selepas ini kita akan sambung lagi cikgu ya. ha jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu kemudian kita akan sambung lagi selepas ini jadi murid-murid di rumah terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021 jangan kemana-mana d TV KPM d TV KPM kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Ha, jadi sebelum tu mesti ramai yang tertanya tanya murid, -murid pun tertanya-tanya, video apa tadi tu? Ha mari kita bertanya dengan Cikgu Arda. Ha Cikgu, ya. video apa tadi tu? Ha ya Afiq, itulah ha. sebenarnya peralatan yang ada di bengkel kita ya. Oh, Ha jadi peralatan yang digunakan tadi ialah hmm. uh, hoister hmm. ya dan juga kerusi komod Ah okay. ha, jadi itu ialah antara kaedah lah kaedah uh -huh. untuk mengangkat mengalih uh -huh. bagi warga emas untuk melakukan eliminasi uh -huh. tapi kita demonstrasikan dengan murid ya uh -huh. menggunakan peralatan yang ada di bengkel kita. Ah okay. ha, jadi tadi itu uh, video yang kita bawa eksklusif dari SMK Section 242 oh. dengan peralatan ya. Ah hebat. Okey. Ya. Okey seterusnya kita boleh sambung ya. Boleh cikgu. Okey dengan Sehingga. soalan yang uh, seterusnya okey soalan berkaitan dengan eliminasi ya. Uh -huh. Ini ialah soalan bahagian B. Okey, ada situasi untuk soalan ini. Pak Cik okay. Ramzi menghadapi sakit belakang dan terpaksa melakukan eliminasi di atas katil dengan bantuan peralatan, okey? Jadi cadangkan dua peralatan yang sesuai digunakan untuk membantu eliminasi Pak Cik Ramzi. Okey, okay. boleh cadangkan dua peralatan ini? Siapa yang boleh cadangkan? Saya rasa Nuha, Nuha banyak berdiam je tadi. Kita Siapa? cuba tanya Nuha. Nuha, Nuha beri jawapan untuk ha, peralatan. Okey, silakan. Okay, silakan Nuha. Um, yang pertama, urinan. kedua? Dan yang satu, bad pen. Ya, yeah. ya, tadi dah disebutkan pun. ya. Ha, dua alatan untuk eliminasi ini. Okey, terima kasih. Terima kasih, ha. ya. Okey, untuk soalan seterusnya, ha, uh -huh. bagi soalan bagian B ini mereka perlu melakar. Uh -huh. ha, inilah soalan yang mereka perlu melukis. Ya? Okay, ha right. jadi soalannya berdasarkan jawapan anda bercadang untuk membantu Pak Cik Ramzi mengubah suai barang sedia ada di rumah mm -hmm. untuk dijadikan peralatan eliminasi. Okey, jadi di sini ya, uh, antara barang okey kalau urinal lah ya kita boleh ganti dengan peralatan uh, kita boleh guna peralatan apa yang sedia ada di rumah. Ha uh, urinal. Ha uh, urinal berbentuk ini. Ya, yeah? uh, kita boleh ganti dengan peralatan apa? Ya di Q. Okay. Boleh ganti dengan botol. Uh -uh. Botol cikgu. Ya, yeah, botol ha. eh. Betul. Ha ni untuk urinal okey. Okay. Yeah. Okey kalau pan kita boleh ganti dengan uh, kita boleh guna barang apa yang ada di rumah. Saya cikgu. Ya, okay. yeah. apa dia Wilma? Apa dia? Besin. Ha besin ya. Eh. Kita boleh modify barang yang sedia ada di mm -hmm. rumah ah uh, seperti barang ha lukisan ini. Oh, Cikgu dah okay. bantu dah tolong lukis. Jadi dia, haa, dia ubah suai, habisil. dia tambah apa tu? Spine. Iya, kita akan tahu apa yang akan diubah suai ini. Ya? Haa. Macam mana nak jadikan haa, supaya alat sedia ada boleh jadi back pen. Okay. Okay, kita tanyakan murid lah. Boleh? Kita nak letak apa ni? Haa, haa, saya, dah, Siapa? saya dah contohkan sikit lah. Eh? ha, okay. Boleh beri idea? Okay, Sarah, okay, Sarah. silakan. Nak letak apa? Okey span yang warna kuning tu. Okey. Ya span yang dibalut dengan getah. Yang kalis air. Ah, uh, supaya ini. dia tidak basah. Ya, mungkin yang ini. Okey, mm -hmm. seterusnya. Okey, jawapan dari murid seterusnya. Thank okay. you. Okey, seterusnya siapa nak bantu? Okay. Lungur Alia. Ya Alia? Terus? Boleh, tak dengar Kita suara. Kita boleh uh, terbukakan lubang oh. di tengah-tengah besi untuk memudahkan aliran najis keluar. Ya, mungkin hmm. tebuk lubang. Okey, lagi. Terus. Idea lain? Siapa lagi nak bantu Siapa Amnan? Amnan, cepat sikit. Silakan Amnan. Amnan? Boleh ada beg kecil untuk diletakkan tisu bagi mengelak. Okey. Okey. Beg kecil. Seterusnya? Baik. Ya, Noah? Noah. Kita kita juga boleh meletak botol berisi sabun yang mudah dipicit untuk mencuci perineum. Okey, okay. lagi? Adik Q? Adik Q? Nak Lost? Tambah? kita boleh letak uh, penutup kabus untuk menutup lubang uh, agar najis itu tak tertumpahlah kat tempat lain. Okey. Okay. So ini ialah contohlah ya. Uh, mm -hmm. mungkin apa lakaran yang dihasilkan oleh murid. Jadi murid perlu melakar ya. Mm -hmm. Apa saja bentuk pun tak kisah. Asalkan yang ah. mendatang, mendatangkan makna itu ialah Uh, label hmm. ya yeah, label uh, itu yang menyatakan makna label dan fungsi okey uh, okey jadi cikgu so, sebelum kita mengakhiri sesi pembelajaran yeah. kita pada hari ini saya yeah. nak minta cikgu beri sedikit rumusan uh, dari keseluruhan sesi pembelajaran kita silakan yeah. cikgu okey baiklah a uh, jadi untuk pelajar-pelajar um, uh -huh. yang mengambil mata pelajaran gerontologi asas geriatrik. okey jadi a uh, cikgu ucapkan uh, selamat a um, mengulang kaji mata pelajaran dengan terus gigih okey untuk menghadapi SPM 2021 Baik. ya dan uh, sesungguhnya kamu beruntung memperoleh ilmu ini sekiranya ilmu ini bukan untuk kegunaan orang lain pun ya tapi sebenarnya ilmu ini sangat berharga dan sangat berguna untuk diaplikasikan kepada insan yang berusia emas yang ada dalam kehidupan kita mm -hmm. ya uh, dan uh, buatlah segala kebaikan insyaallah datang kebaikan yang terbaik kepada diri ya dan uh, belajar dengan uh, dengan uh, gigih dan berusaha bersungguh-sungguh ya supaya kecemerlangan datang ya hmm. dan menjadi milik kamu okey dan sudah pastinya uh, slogan kita gerontologi pastinya pastinya ikhlas. apa ikhlas, pastinya ikhlas. Mereka ikhlas. nak ikhlas ya okey okey itulah dia okay. terima, terima kasih daripada saya terima kasih cikgu wardah jadi 10 kebaikan kita ikhlas beri pada orang yeah. ikhlas juga beribu kebaikan yang Allah berikan pada kita ha jadi terima kasih kepada cikgu wardah terima kasih juga kepada murid-murid yang bersama dengan kita di studio tak lupa juga murid-murid yang di rumah yang setia bersama dengan kami baiklah kita jumpa lagi kalau nak mengulang ajar bersama dengan kami Silakan tonton kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. Saya Afiq Shazwan. Bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM. So, saya sekarang bekerja sebagai fizioterapi di salah satu pusat jagaan warga emas di Shah Alam Selangor. Untuk pelajar yang sedang mengikuti kursus gerontologi sekarang, um, jangan putus asa, belajar sungguh-sungguh and rasa beruntung sebab tak semua orang dapat peluang yang kita dapat ni. And banyak sebenarnya ilmu-ilmu yang kita boleh gunakan lepas ni. Untuk kerjaya memang luas. boleh jadi uh, jurawat, boleh jadi fisioterapi, boleh jadi juga kerja di pusat jagaan. Banyak sebenarnya yang peluang kerjaya yang ada. Banyak bersungguh sungguh untuk kita boleh gunakan sebagai kerjaya dan juga uh, masa depan untuk ahli keluarga kita untuk mak ayah, untuk atuk nenek. untuk SPM, calon SPM Bash 2021, saya ucapkan good luck, belajar sungguh-sungguh and stay safe. Bye. Mata pelajaran ini merupakan mata pelajaran elektif bagi mata pelajaran vocational. Ia memfokuskan bidang penjagaan sosial dan kesihatan warga emas yang keboleh pasarannya adalah sangat tinggi di kesempatan ini saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada Didik Kiwi dan barisan guru mata pelajaran yang terlibat sama ada secara langsung ataupun tidak langsung dalam program Didik Kiwi. Saya juga mengambil peluang ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada calon-calon SPM 2021 khususnya untuk calon yang mengambil mata pelajaran gerontologi asas dan geriatrik. Selamat maju jaya semua. Terima kasih.